Hai, nak register Grab? Part time ataupun full time? Nak dapat job macam ni? Macam ni? Macam ni? Atau macam ni? Nak dapat income harian macam ni? Macam ni? Atau ini mingguan macam ni? Macam ni pun ada? Nak register sebagai Grab driver ataupun Grab rider? Nak dapat job trip Grab car macam ni ataupun Grab Express begini? Hantarkan nama penuh, nombor handphone, alamat email ke Abang Grabber. Abang Grabber, ingat guys, jangan lupa, jangan cancel ya. Assalamualaikum. Apa khabar semua sahabat-sahabat Pak Karim di Abang Grab Channel guys? Lama Pak Karim tak buat video baru pun. Okay guys, Pak Karim nak share something tentang benda baru. Tak ada, baru sangat 2023 guys. Ada satu lagi level members tiers ni. Ultimate guys, ultimate. Nampak. Tapi dia punya benchmark dia 1350 guys. Korang nak dapat macam mana? Platinum, ultimate ataupun silver, gold ataupun members tier saja. Apa yang nak diceritakan ni? Dia dah tukar daripada silver dah tak ada guys. Kalau kata kau tengok tadi tak ada kan. Members, gold, platinum, ultimate. So sekarang ni silver dah tak ada. Sebelum ni ada members, silver, gold, platinum. Sekarang ni dia ultimate guys. Dia up sekali lagi tinggi. Nampak tahun 2003 ada perubahan sedikit yang nampak. So ramai yang tanya dengan Abang Grab apa benefit sebagai Grab car driver ataupun Grab partner. Tak kira anda Grab car e-hailing ataupun Grab food rider ataupun Grab car delivery. So dia ada members tiers dia sendiri. Okay, tengok pada numbers of job. So benda-benda ni main peranan lah. Numbers of job, cancellation rate, driver rating. So menentukan driver tiers anda. Okay, so apa benefit sebagai Grab car e-hailing ataupun Grab food rider ataupun car delivery ni? Senang kata Grab partner lah kan. Grab partner, benefit yang korang akan dapat. So kat sini dia ada bagi tahu criteria and privilege. So kalau kata untuk ultimate, korang kena make sure 1350 trip dalam suku tahun lalu. Suku tahun maksudnya dalam tempoh 3 bulan ke 4 bulan. Suku kan. suku lebih kurang lah 3 bulan 4 bulan macam tu. Dia nak 1350. So benchmark pada ultimate level tiers ni, Pak Karim baru ada 56 tahun ni. So tahun ni baru nak bermula, cuti banyak apa semua kan. Okay, so kadar pembatalan ni nak bawah daripada 3%. Kemudian penilaian yang kalau kata kau tengok ni kan, penilaian kriteria ni, penilaian pemandu nak 4.95 ke bawah, ke atas. Bukan ke bawah, ke atas. Okay, so apa privilege yang korang dapat kat sini lah. Diskaun penyelenggara banyak guys. Diskaun penyelenggara minuman percuma di Grab partner, pit stop, akses untuk acara Grab, diskaun barangan rakan, apa semua banyak lah. Kalau kata kau tengok kat sini memang ada macam-macam lah guys. Lorong keutamaan ultimate di Grab driver center. Wow. Kemudian langganan bulanan Grab Unlimited. Benda ni banyak lah guys. So korang boleh tengok lah dekat view all ultimate benefit ni. Korang boleh tengok semak sendiri. Okay, kita tengok untuk ni ultimate. Kita tengok pada platinum punya tiers. Dia nak 650 trip dalam suku yang lalu. Maksudnya dia pun 3 bulan 4 bulan. Nak tengok berapa. So dekat sini kalau kata kau perasan, numbers of job ni dia nyata kat sini berapa. Kalau kata untuk platinum dia nak 650 trip. Benchmark dia 650 trip. Okay, so privilege yang akan dapat adalah ni lah. Okay, so ini untuk platinum. Sebab Pak Karim dah ultimate, so dia nyatakan kat sini ni lah ultimate ni. Kemudian gold, gold dia nak requirement dia untuk gold ni, kalau kata korang perasan, 250 trip dalam suku yang lalu, kadar pembatalan bawah 4%, bawah pula, kurang daripada 4%, nilaian pemandu nak 4.90 star rating dia. Okay, so privilege dia yang ni lah, hampir sama nampak. Dia tak sama guys, sebab kalau kata kau tengok yang mana bertanda dengan tick right ni, hijau ni, itu yang korang dapat lah kalau kata untuk
gold members. Okay, so yang bawah-bawah yang tak yang tanda ride yang tak ada warna hijau tu tak layak lah. Okay, so kalau kata members, inilah. Ini untuk members. Okay, so members dia nak 250 trip dalam suku yang lalu. Kadang batalan atas kurang lah, maksudnya tak boleh atas daripada 4%. Wilayah memandu 4.90. So ada punya privilege yang korang dapat adalah diskaun penyelenggaraan kenderaan, minuman percuma di Grab, partner di pit stop, akses untuk acara Grab, bla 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 bla. So yang mana yang tak tanda tu korang tak dapat. So beza dia memang ketara lah guys. Kalau kat sini semua ni nampak hijau semua kan. Okay, so kalau platinum ni memang kau nampak ada sebahagian yang tak ada. Nampak ni ha. Okay, itu itu Grab benefit guys. Apa yang kau akan dapat lagi adalah Shop Now Pay Later. Okay, Shop Now Pay Later kalau ada dia akan offer. Kemudian selalunya members apa platinum ke atas akan dapat offer untuk satu Shop Now Pay Later. Maksudnya Shop Now Pay Later ni apa guys? Shop Now Pay Later adalah pembelian barangan gadget komputer ke laptop ke handphone ke dengan nilai kelayakan lah, berapa amount yang dibenarkan, maksimum berapa. Okay, so boleh beli ataupun barangan keperluan. Kalau dulu sebelum ni waktu PKP dia offer untuk barangan keperluan dekat Tesco ataupun Lotus, dia ada limit lah. So dia bayar hari-hari, maksudnya korang ambil barang, Grab yang akan buat pembayaran kepada pihak syarikat. Okay, contoh kat Tesco, Grab akan bayar kat Tesco ataupun Lotus. Tak ada interest yang dikenakan di atas bayaran charge setiap hari tu. Okay, so manakala yang satu lagi benefit lah Grab iFinancing. Maksudnya loan lah, soft loan daripada pihak Grab, Grab Finance, untuk driver yang layak. Dia ada kriteria dia. Tapi yang ni dia ada interest. Untuk tahun 2023, Pak Karim semak dulu dengan sekarang, dia ada kenaikan interest guys. Mungkin efek daripada OPR, kenaikan OPR yang ditetapkan oleh Bank Negara. So kenaikan tu agak ketara lah. Kalau kata sebelum ni, sebelum ni guys, kejap kita tengok. Ini untuk Grab Cash Financing I. Dia patuh syariah dan tiada dokumen diperlukan. Apa yang bagus je dekat Grab partner ni, dekat Grab Malaysia ni, okay, dia offer kat korang loan, personal loan yang mudah, tanpa perlukan dokumen, tanpa perlukan kata payslip lah, apa semua bagai. Tak macam bank. Ini direct daripada Grab Finance, di bawah Grab lah, department Grab Finance. So boleh dapat pembiayaan untuk kecemasan dengan Grab Cash Financing I. Okay, Grab Cash Financing I ni adalah pembiayaan peribadi patuh syariah tanpa cagaran yang direka khas untuk rakan pemandu dan penghantar Grab. Mana kalau ada sebagai Grab partner, Grab Car Hailing ke, Grab Food Rider ke, ataupun car delivery, anda layak untuk dapat pembiayaan kecemasan dengan Grab Cash Financing I ni. Okay, so kau tengok kat sini, jumlah pembiayaan sehingga 8,000, tempoh pembiayaan sehingga 360 hari. 360 hari ni bersama dengan 1 tahun lah. Okay, kadar keuntungan adalah 1.75% sebulan. Okay, ini yang dia punya interest. Dia ada interest guys. Okay, dia ada dokumen atau cagaran diperlukan. Okay, pembayaran harian automatik, mampu milik, tiada charge tersembunyi. Maksudnya apa yang dia nyatakan, dia punya kontrak, apa yang dinyatakan dalam dia punya kontrak, itulah dia. So tak ada apa yang charge yang dikenakan lah. Okay, cara untuk bermula, tekan mohon sekarang, baca lembaran peredahan produk dan soalan lazim, isu jumlah pembiayaan yang diperlukan, tempoh pembiayaan dan butiran peribadi anda, semak butiran permohonan anda dan tekan saya setuju. Okay, anda akan dimaklumkan tentang status permohonan dalam masa 7 hari. Okay, tekan di sini untuk membaca lembaran pendedahan produk. So boleh korang tengok sendirilah
kalau nak tengok. Okey, tertakluk pada terma nasyarat Tuan Inan Shah sehingga 1959 hingga 15 Januari 2003. Ini untuk Pak Karim lah. Kalau kata korang dapat offer ni, korang boleh apply. Memang apply hari ni, saya silap, esok dah approve, duit dah masuk. Dia cepat kan, satu ke dua hari selalu dia akan proceed terus terus approve dalam cash wallet apps Grab Driver. Memang memang ni yang awesome. Okay, tapi tak besar lah. Kalau jatuh kat bank, kau boleh pinjam banyak kan. Tapi dekat Grab mungkin maksimum RM8,000, RM10,000, tengok kelayakan anda lah. Okay, so kalau kata berminat, korang boleh apply untuk benefit yang di offer oleh Grab di bawah cash financing I ni. Okay, so kalau tonton, kita nak tengok apa yang Pak Kai menyatakan tadi. Okay, ini lembaran yang ada dalam kolom ni. Apakah Grab Cash Financing I? Ni Pak Karim terangkan lagi. Sebelum ni Pak Karim ada buat video berkenaan dengan Cash Financing I ni di bawah Grab Finance. Grab Cash Financing I ni ialah program pembiayaan peribadi patuh syariah dan tidak bercaga untuk anda, rakan pemandu dan rakan penghantar Grab kami. Kami menyediakan program yang cepat, mudah dan mampu milik untuk mendapatkan pembiayaan peribadi tanpa perlu melalui proses yang rumit. Betul guys. Okey, apa yang ada guys? Pembiayaan patuh syariah, pembiayaan peribadi Islam berasaskan konsep tawaruk dengan kadar tetap. Okey. Kemudian tiada dokumen atau cagaran yang diperlukan. Tiada dokumen atau cagaran yang diperlukan. Okey, serahkan pembawaan ada belaka saja melalui aktiviti aplikasi Grab Driver ada tanpa perlukan dokumen atau cagaran. Itu yang best dia. Kemudian kita tengok apa guys, pembiayaan harian automatik, mampu milik bayar ansuran yang mudah dan mampu milik dengan potongan setiap hari daripada dompet tunai. Dia akan potong daripada dompet tunai Grab Driver apps. Kemudian had pembiayaan yang boleh disesuaikan. Setiap had pembiayaan disesuaikan khas untuk setiap individu berdasarkan pendapatan Grab anda dan data kewangan lain. Ini adalah untuk memastikan anda memohon jumlah pembiayaan yang sesuai dengan kemampuan pembiayaran anda. Tiada charge tersembunyi guys. Okay, semua fee dan charge ditunjukkan terlebih dahulu supaya anda tidak perlu risau tentang charge mengejut yang tidak diingini. Itu dia guys. So kalau kata boleh tengoklah lembaran penerangan produk dan soalan lazim, Pak Kai tak ada go through pada tu. So ini ya benefit yang ada dekat ni. Okey, kita nak tengok yang lain. Alright. Okey. Next, apa lagi guys yang bagus dekat ni? Ada insentif guys. Ada insentif. Jadi Pak Karim cakap dia ada cashback bonus ni. Bonus cashback berganda ni, dia bagi kelebihan kepada driver untuk menjana pendapatan lebih dengan cashback bonus. Tapi dia ada selected area dengan selected times. So tak semua boleh tunjuk lah. Ada masa dan ketika dia bagi. Dia bagi satu contoh claim valley, dia bagi untuk seluruh claim valley. Korang boleh kayu kau-kau. Setiap trip dikira sebagai qualify untuk cashback bonus tu. Ada setengah masa dia bagi hanya selected area dengan selected time saja. Okey. Selalunya Sabtu Ahad dia akan tempoh 24 hours tu kau boleh henjut. Tapi mungkin selected area berbeza. Itu sajalah. Okey. So kita tak nak cerita panjang. Kita nak kita pun tak tahu nak buat apa dengan duit ni. Okay, so kita nak cash out. Pak Karim nak cash out untuk korang. Janganlah marah. Okay, kita nak cash out benda ni. So selalunya tempoh untuk lain-lain account selain daripada Maybank. Maybank cepat guys. Mungkin dalam tempoh tak sampai 4 jam ke 10 jam dia terus akan release payment yang telah dibuat cash out daripada cash wallet driver ke account bank. Okay, kalau untuk pemegang-pemegang akaun lain, CIMB ke Hong Leong ke apa ke, dia ambil masa 1 hari hingga 3 hari. Selalu macam tu lah guys. Okay, so Pak Karim nak transfer duit ni sebab ada benda nak guna awal tahun. Biasalah kan, kita nak cash out. Tak nak panjang cerita, kita nak cash out. Kita nak cash out kosong-kosong. Okay. Oi, banyak pula, RM35,000 guys. Naya Pak Karim, RM35,000. Banyak. Okay, so RM3,598 ni kita nak cash out dalam akaun bank Pak Karim lah kan. Takkan akaun bank korang. So selalunya dia akan masuk nanti pun, kalau pagi ni Pak Karim, mungkin malam nanti dia akan masuk. Okay,
So masuk dalam account, so 3598 hanggit. Okay guys, pakar ni nak transfer kan benda ni guys. Duit banyak nak pakai lah guys. Biasalah guys, simpan banyak-banyak pun tak guna lah, sembang pun tak kena lah. Okay, so 3598 akan transfer. Alhamdulillah guys, alhamdulillah, 3598 akan dikreditkan ke akaun bank Pak Karim. Okay, so 3500 guys. Oops, sekali lagi takut terlupa lah screenshot kan. Okay, itu saja daripada Pak Karim guys. Salam umat, salam sayang guys. Semoga korang dapat manfaat sedikit sebanyak daripada pencerahan tentang Grab benefit ataupun kebaikan ataupun apa-apa faedah yang korang dapat sebagai Grab partner Malaysia guys. So kepada rakan-rakan Pak Karim di luar sana yang mana masih tercari-cari side income ataupun sebagai job part time ataupun nak jadikan full time untuk tahun 2023, boleh roger dengan Abang Grab. Abang Grab adalah sebagai authorized Grab Alpha driver yang menguruskan urusan pendaftaran akaun Grab Partner Malaysia guys. Satu Malaysia Pak Karim cover guys. Jangan risau, Pak Karim akan bantu anda sehingga selesai urusan pendaftaran tu. Jadi insyaAllah janji tinggi bulan dan bintang tu tak ada, tapi Pak Karim cuba usahakan untuk guide korang, bagi step by step, bagi solution apa benda, advice, semua tu percuma saja guys. Okay, so tak ada dikenakan sebarang bayaran untuk urusan pendaftaran akaun selama Pak Karim membantu orang-orang lain untuk join, untuk start Grab Partner Malaysia. Tiada sebarang cas dikenakan setakat ni. Memang Pak Karim tak dibenarkan mengenakan sebarang cas pada pemohon-pemohon ataupun orang kata Grab Car Hailing ataupun Grab Food Rider yang nak menyertai Grab. Okay, so Pak Karim boleh katakan insyaAllah Pak Karim akan bantu anda. Tak kira anda Melayu, tak kira anda Cina, tak kira anda India ke Kadazan, Pak Karim selama ni Pak Karim tolong sama rata guys. InsyaAllah Pak Karim bantu yang terbaik untuk anda. Apa-apa himan nasihat Pak Karim akan berikan. Kalau kata ada lagi extra service, service after recruitment adalah anda dijemput masuk ke dalam grup WhatsApp, iaitu grup Abang Grab Channel, grup support. Okay, 24/7 dalam tu, satu Malaysia ada kan, ramai guys. So kalau ada masalah, ramai yang akan bantu. Hasil daripada recruitment Pak Karim buat, Pak Karim guide mereka. So mereka dah ada experience, dah ada jadi senior ke dalam grup tu. So diorang akan bantu korang pula. Jadi itulah yang boleh Pak Karim katakan. Kalau kata korang nak survive, nak mudahkan kerja, okay, so Pak Karim ada di sisi anda sebagai Grab Alpha yang sentiasa menyokong usaha-usaha murni anda untuk menyara kehidupan ataupun menambah pendapatan sekalipun. Okay, so berapa cepat guys? Berapa cepat boleh approve guys? Selalunya melalui Grab Alpha 3 ke 5 hari guys, insyaAllah akan approve. Kalau tiada masalah dokumentasi, tiada masalah maklumat, insyaAllah tiada masalah background check. Background check ni saya makan saman lampau, saya makan latar belakang pemohon, ini rekod jenayah sivil ataupun kes-kes melibatkan mahkamah sivil. So Grab akan buat background check. Kalau ada rekod ni, memang susah nak cakap guys. Memang susah nak cakap lah. Okay, so apa yang boleh Pak Karim katakan, okay, thanks for watching, thanks for supporting Abang Grab Channel guys. Semoga maklumat ataupun video-video yang Pak Karim sampaikan selama ni memberi manfaat kepada anda, memberi inspirasi kepada anda supaya untuk terus maju ke hadapan guys. Ingat guys, jangan lupa guys, jangan cancel Abang Grab Channel guys. Teruskan subscribe channel Pak Karim, teruskan support Abang Grab Channel guys. Okay guys, okay guys, check it out guys. Bye bye. Maju. Hai, nak register Grab part time ataupun full time? Nak dapat job macam ni? Macam ni? Macam ni? Atau macam ni? Nak dapat income harian macam ni? Macam ni? Atau ini mingguan macam ni? Macam ni pun ada? Nak register sebagai Grab driver ataupun Grab rider?
anda dapat job trip Grab Car macam ni ataupun Grab Express begini, hantarkan nama penuh, nombor handphone, alamat email ke Abang Grabber. Abang Grabber, ingat guys, jangan lupa, jangan cancel ya.